Ahli Parlimen UMNO tahu apa yang perlu dilakukan apabila tiba masanya untuk mengundi usul pada sidang Parlimen akan datang, kata Tajuddin Abdul Rahman menjawab gesaan kepada wakil rakyat supaya ikut keputusan Majlis Kerja Tertinggi. Pengarah Pilihan Raya UMNO itu berkata Ahli Parlimen Parti Melayu itu tidak perlu disuruh-suruh kerana mereka juga tahu bagaimana hendak menjaga kepentingan UMNO selepas MKT mengumumkan ia menarik balik sokongan terhadap Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Setiausaha Agong Ahmad Maslan baru-baru ini mengumumkan Ahli Parlimen UMNO boleh menggunakan budi bicara untuk mengundi nanti, namun menambah keputusan parti mesti jadi panduan mereka. Tajuddin dipetik sebagai berkata Ahli Parlimen mempunyai pendirian masing-masing dan tidak perlu dicatur mana-mana pihak walaupun terikat pada keputusan MKT. Tajuddin berkata Perhimpunan Agong UMNO juga membenarkan menteri dan timbalan menteri untuk terus bersama kerajaan buat masa ini.